Rentasan berita hari ini, 1MDB sudah jatuh ditimpa tangga. Dulu Najib tadbir negara seorang diri, bersatu negeri kecil yang wakwi. Menyamar secara Islam, kerajaan perlu tegas. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Zabaz Yusof dari JOM Channel FB Live. 1MDB sudah jatuh ditimpa tangga. China menolak laporan Wall Street Journal yang mengatakan bahawa pegawai China telah menawarkan untuk menyelamatkan dana negara Malaysia, One Malaysia Development Berhad, 1MDB, dan cuba untuk mendapatkan Amerika Syarikat dan negara-negara lain menggugurkan siasatan rasuah terhadap mereka. Isnin lalu, WSJ melaporkan bahawa pada tahun 2016, pemimpin kanan China menawarkan bantuan untuk menebus dana pelaburan 1MDB milik negara dengan kerajaan Malaysia memberikan kontrak membina laluan rel Pantai Timur ECRL dan saluran gas Trans Sabah Gas Pipeline TSGP. WSJ juga mendakwa minit mesyuarat yang menyatakan pegawai-pegawai China memberitahu delegasi Malaysia bahawa China akan menggunakan pengaruhnya untuk mencuba mendapatkan Amerika Syarikat dan negara-negara lain supaya menggugurkan dakwaan mereka terhadap bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan sekutu-sekutunya yang telah menjarah dana 1MDB. Dalam satu kenyataan Selasa lalu, sebagai tindak balas kepada laporan tersebut, Kedutaan China di Kuala Lumpur berkata China tidak pernah menyertakan syarat politik untuk kerjasama dengan negara-negara lain. China sepanjang masa mematuhi prinsip tidak campur tangan dalam hal ehwal dalaman mana-mana negara lain. Kami sekali-kali tidak terima tuduhan yang tidak berasas yang dibuat terhadap China, kata kedutaan itu dipetik Reuters. Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dalam satu kenyataan di Facebook beliau menafikan semua tuduhan WSJ itu. Beliau mempertahankan urus niaga dengan China sebagai perniagaan dua hala yang dikaitkan dengan pembelian kelapa sawit dan getah oleh negara berkenaan. Perlu diingat bahawa perniagaan adalah dua hala selepas projek-projek ECRL dan saluran paip dianugerah pada akhir tahun 2016. Ekspor sawit dan getah kepada negara China telah melonjak naik dengan tinggi. Pada pendapat saya, Malaysia perlu berhati-hati untuk mengelakkan negara terlibat di dalam hal ehwal geopolitik antara dua kuasa besar hanya berdasarkan laporan dari media dan jangan mudah untuk menuduh negara lain kerana ianya akan merugikan untuk negara, katanya. Sejak mengambil alih kerajaan daripada UMNO atau Barisan Nasional, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Menteri Keuangan Lim Guan Eng mendakwa kerajaan dahulu telah menggelembungkan kos projek yang diberi kepada kerajaan China. 1MDB yang diasaskan oleh Najib Razak, ia ibarat sudah jatuh ditimpa tangga menjadi subjek penyiasatan rasuah dan pengubahan wang haram di sekurang-kurangnya 6 negara. Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat DOJ menganggarkan bahawa sejumlah $4.5 bilion Amerika, kira-kira RM18.5 bilion, telah diseleweng oleh para pegawai 1MDB di peringkat tertinggi dan sekutu mereka. Amat sukar bagi Najib untuk menafikan dakwaan WSJ ini kerana tuduhan terhadap 1MDB tidak berhenti pada penganugerahan kontrak mega kepada China, tetapi membabitkan firma perbankan Wall Street yang terkemuka, kumpulan Goldman Sachs. Jurubank Goldman Sachs Tim Lisner mengaku bahawa beliau dan rakan-rakannya di Goldman Sachs membantunya menyembunyikan rasuah yang digunakan untuk berurus niaga di Malaysia, menurut akhbar Bloomberg. Saya berkomplot dengan pekerja dan ejen Goldman Sachs yang lain sejajar dengan budaya Goldman Sachs untuk menyembunyikan fakta daripada pematuhan tertentu dan pihak undang-undang Goldman Sachs, kata Tim Lisner dipetik Bloomberg pada 9 November tahun lalu. Menurut laporan dalam rayuannya, Tim Lisner mengakui berbohong kepada pegawai pematuhan di Goldman.
tentang peranan yang dimainkan oleh Lo Teck Jo atau Jo Lo berhubung dengan dana 1MDB. Ia dilakukan sekitar tahun 2009 hingga 2014 demi mendapatkan manfaat untuk dirinya dan Goldman Sachs. Saya dan beberapa pekerja Goldman Sachs lain pada waktu itu juga menyembunyikan bahawa kami tahu Jo Lo menjanjikan dan memberi rasuah dan suapan kepada pegawai asing bagi mendapat dan mengekalkan urus niaga 1MDB untuk Goldman Sachs demi kepentingan Goldman Sachs dan saya sendiri, katanya. Rakan sekongkolnya Roger Ng kini masih ditahan pihak berkuasa Malaysia. Segala yang berlaku tiada kaitan dengan mempertahankan Ketuanan Melayu, Islam dan Raja-Raja Melayu. Dulu Najib tak bina negara seorang diri, setelah asap daripada ledakan The Wall Street Journal WSJ mengenai China menebus One Malaysia Development Berhad 1MDB itu menipis, maka kelihatan sesusuk tubuh tegak mempertahankan wilayah lamanya. Ya, hanya Khairi Jamaluddin yang berpencak silat di laman Twitternya. Pentadbiran terdahulu tidak pernah diberitahu bahawa China menawarkan bantuan untuk menyelamatkan dana pelaburan 1MDB milik negara pada 2016, kata Khairi Jamaluddin. Bekas Menteri Belia dan Sukan berkata dakwaan akhbar yang meledak itu perlu disiasat secara terperinci. Sebagai bekas anggota kabinet, saya katakan kabinet tidak pernah dimaklumkan bahawa perjanjian China dikaitkan dengan jaminan penebusan 1MDB. Sekiranya terdapat bukti ianya berlaku, ia tidak mendapat kelulusan kabinet, katanya menerusi akaun Twitternya pada Selasa 8 Januari lalu. Rakyat bersetuju bahawa dakwaan tersebut perlu disiasat dengan teliti. Jika dakwaan itu benar-benar berlaku, maka sesungguhnya ia adalah penderhakaan terhadap negara dan Yang di-Pertuan Agong. Tetapi kenapa hanya Khairi yang masih berdiri dan bersuara? Mana pergi Panglima-Panglima UMNO, MCA dan Barisan Nasional yang dahulu begitu gagah mempertahankan 1MDB, Lo Teck Jo atau Jo Lo dan projek laluan rel Pantai Timur ECRL serta Trans Sabah Gas Pipeline TSGP? Mana perginya bekas Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Seri Saleh Said Keruak yang gigih mempertahankan Akta Anti Berita Tidak Benar 2018 kerana mahu menghalang kebenaran skandal 1MDB? Sebagai contoh, kita terus mendengar berita bahawa RM42 bilion wang MDB telah hilang begitu sahaja. Ini secara rasmi telah dijelaskan dan terbukti palsu. Isu yang lebih besar di sini ialah untuk menangani penyebaran berita dan fakta palsu yang tidak bertanggungjawab yang terpakai kepada banyak situasi lain dalam kehidupan kita. Kenyataan itu ditulis dalam blognya sskeruak.blogspot.my. Tetapi jangan cari blok itu kerana anda tidak dijemputnya. Saleh Said Keruak telah lari meninggalkan UMNO. Kemana perginya Datuk Seri Hishamuddin Hussein, Datuk Seri Leo Tiong Lai dan Datuk Abdul Rahman Dahlan yang dahulu mengutuk siasatan Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat DOJ berhubung tuntutan sivil mereka terhadap aset 1MDB? Kononnya Pakatan Harapan bekerjasama dengan negara asing demi agenda tertentu. Sebagai bekas Menteri Kabinet mewakili Sabah, mengapa Saleh Said Keruak dan Rahman Dahlan tidak tampil mempertahankan projek saluran gas Sabah itu? Mengapa biarkan Najib sendirian mentadbir negara dan kini mempertahankan dirinya? Jangan harapkan Presiden PAS Datuk Seri Hadi Awang untuk menyokong anda walaupun kalian ada kerjasama politik semasa pilihan raya. Hadi Awang sendiri sedang sibuk mencari dana untuk perbicaraannya melawan Sarawak Report di mahkamah di London pada April ini. Kalian teruskan berkumpul di Sogo untuk berdemonstrasi atas perkara yang sengaja diada-adakan. 1MDB akan tetap menjadi mimpi ngeri yang tidak putus-putus mengganggu hayat politik anda. Bekas pemimpin negara dan macai mereka mencari dongeng untuk mengalih perhatian. Rakyat mencari kebenaran dan keadilan. Pesan kami, kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti kerana besi tetap berkarat. Kalau ada silap dan salah, jangan disimpan di dalam hati
kerana SPRM tetap siasat. Bersatu negeri kecil yang wakwib. Tentu ramai yang kata pentadbir sebuah negeri kecil lebih mudah daripada negeri yang ramai penduduknya. Rupanya tidak begitu. Daripada kecoh episod pelantikan Menteri Besar, pemberhentian imam-imam kini Perlis Wakwib atau Riuh Rendah gara-gara pemecatan Wan Saiful Wan Jan sebagai Setiausaha Bersatu Negeri berkenaan oleh pengerusinya Amir Hassan. Kini Timbalan Pengerusi Bersatu Perlis Izizam Ibrahim Adi tampil mempertahankan Wan Saiful. Dalam satu kenyataan media, beliau menggesa Majlis Pimpinan Bersatu Pusat supaya memecat Amir. Beliau dan beberapa pemimpin Perlis juga menggesa supaya Wan Saiful dilantik untuk menyelaras dan mengatur semula organisasi parti itu bagi negeri Perlis. Beliau mendakwa masalah sebenar yang disembunyikan daripada orang awam terletak kepada pengerusi negeri dan ketua bahagian Arau, Amir Hassan. Izizam berkata Amir menjadikan parti sebagai harta persendiriannya sehingga gagal mentadbirnya. Menurut Izizam, Bersatu Perlis mahu pemimpin negeri tersebut diganti dengan seseorang yang lebih berkredibiliti dan boleh dipercayai. Mengenai pembiayaan parti, beliau berkata pihaknya menggunakan wang daripada kocek mereka sendiri untuk menjalankan aktiviti. Sebelum ini, Amir mempertahankan keputusannya memecat Wan Saiful yang didakwanya melakukan 17 kesalahan. Bagaimanapun, beliau tidak mendedahkan alasan tersebut. Saya tidak akan beritahu anda 17 alasan itu sekarang kerana bimbang ia akan merosakkan reputasi Bersatu, katanya dipetik Free Malay Today Selasa lalu. Wan Saiful yang mengetuai Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN mendakwa wujud penyalahgunaan kuasa dalam Bersatu Perlis termasuk pemalsuan dokumen. Isnin lalu beliau mendedahkan sudah membuat satu laporan polis berhubung penyalahgunaan kuasa tersebut. Beliau juga mendakwa digesa untuk menarik balik laporan tersebut tetapi berkeras tidak melakukannya. Sebelum ini, saya juga telah bertegas untuk tidak mencampuri urusan mengaturkan pemberian kontrak kerajaan bernilai puluhan juta ringgit kepada syarikat melibatkan anak pemimpin Bersatu dari Perlis, dakwanya dalam satu kenyataan. Sebaliknya, Amir menafikan beliau ada membuat gesaan tersebut. Menurut sumber, kemelut dalaman Bersatu Perlis telah berlaku sejak ia mula ditubuhkan kira-kira 2 tahun lalu. Meletakkan Wan Saiful, bekas Ketua Pegawai Eksekutif Institut Demokrasi dan Hak Ehwal Ekonomi atau IDEAS sebagai Setiausaha Agung Bersatu Perlis dilihat sebagai satu usaha untuk menambah baik integriti dan imej parti tersebut. Nampaknya ia tidak berjaya. Ia mungkin akan terus menemui kegagalan untuk mempertahankan integritinya atau memperbaiki imejnya jika sikap kelepet UMNO turut menjangkiti parti itu. Justeru, isu ini harus diselesaikan segera sebelum kemelut ini melarat sehingga menjejaskan perhubungan antara parti di dalam Pakatan Harapan di negeri berkenaan. Menyamar restoran Islam, kerajaan perlu tegas. Restoran bukan Islam menyamar sebagai restoran Muslim bukan kejadian yang baru berlaku. Presiden Persatuan Pengusaha Makanan Melayu Islam Wilayah Persekutuan dan Selangor Permas, Ayub Abdul Majid berkata, perkara ini berlaku sejak 5 tahun lalu. Mereka melakukannya untuk menipu pelanggan beragama Islam. Walaupun hakikatnya premis berkenaan dimiliki bukan Islam dan dikendalikan tidak mengikut ketetapan syarak. Kaedah mereka ialah dengan menamakan restoran tersebut seperti nama Islam, menggantung ayat suci Al-Quran di dinding dan menggaji pekerja-pekerja India. Apa yang berlaku ialah pelanggan mengambil mudah
kerana menganggap semuanya halal dan patuh syarak kerana mereka tidak mengetahui operasi di sebaliknya. Oleh sebab itu, bila timbul semula isu ini, Permas merasakan sudah sampai masanya tindakan penguatkuasaan diambil dan pihak berwajib perlu mengeluarkan senarai restoran atau premis makanan mana tidak halal atau tidak mendapat status ditetapkan, katanya, seperti dipetik Harian Metro. Beliau berkata pihaknya akan membawa isu ini ke Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM dan meminta kerjasama orang ramai untuk menyalurkan maklumat sekiranya terdapat status mencurigakan di mana-mana premis makanan. Terdahulu, Berita Harian melaporkan sebuah restoran di Seri Muda, Seksyen 25 Shah Alam diarah menurunkan ayat Al-Quran yang digantung serta-merta kerana tiada pengesahan halal Malaysia SPHM yang sah yang mengelirukan pelanggan beragama Islam. Menurut laporan, satu bungkusan kuning turut ditemui tergantung di sebelah ayat Al-Quran dipercayai azimat dalam pemeriksaan tersebut. Timbalan Pengarah Operasi Jabatan Agama Islam Selangor JAIS, Salwana Ahmad Dahlan berkata, pemeriksaan bersepadu bersama Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP itu dijalankan berdasarkan maklumat orang ramai di media sosial. Beliau berkata hasil pemeriksaan yang merujuk kepada Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM di premis itu turut mendapati ia dimiliki dua pemilik yang beragama Islam dan Hindu. Hasil pemeriksaan mendapati semua pekerja beragama Hindu termasuk tukang masak dan hanya dua pekerja beragama Islam. Menurut beliau, keadaan kebersihan premis itu juga didapati sangat kotor di bahagian pemrosesan. Produk daging kambing yang didapati di premis berkenaan juga didapati diperoleh daripada pembekal yang tiada siji halal SPHM sah. Selain itu, premis itu menjual makanan yang diperolehi daripada pembekal luar yang menggunakan logo halal generik tidak diiktiraf pada pembungkusan produk, katanya dalam satu kenyataan. Salwana berkata JAIS sudah mengarahkan wakil premis menurunkan ayat Al-Quran serta menutup tulisan Jawi pada papan tanda premis sehingga memiliki sijil halal sah. Tindakan penguatkuasaan diambil oleh bahagian penguatkuasaan JAIS mengikut Seksyen 10-A Enactment Jenayah Syariah 1995 kerana menyebabkan agama Islam dipandang hina untuk tindakan pendakwaan. Menurutnya, mengapa tiada kenyataan yang mengarahkan restoran itu supaya ditutup? Daripada apa yang disebut di dalam laporan, restoran tersebut bukan hanya menyamar sebagai restoran Islam tetapi menghidang makanan yang diragui status halalnya selain dapur yang kotor. Justru ketegasan apakah yang dimaksudkan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Bahagian Hal Ehwal Agama, Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof? Adakah kita hendak menunggu pelanggan dihidangkan daging biawak sebelum bertindak dengan lebih tegas? Rakyat masih ingat situasi di Jalan Harmoni Indah 1 Balakong di Selangor pada Ogos lalu, di mana sebuah restoran menyamar sebagai Islam diserbu ketika pekerjanya sedang melapah biawak. Kita tidak boleh bertangguh-tangguh atau bertolak angsur dalam menangani isu penyamaran premis makanan ini. Rakyat memerhati. Sekian rentasan berita hari ini. Jangan lupa layari kami di Facebook di Jom Channel FB Live. Saya Zafaz Yusof. Terima kasih atas perhatian anda. Assalamualaikum, salam sejahtera. Jumpa lagi. Hai. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita. Klik kiri untuk keratan berita. Dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.